Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menyeru rakyat Malaysia sepakat dalam menjelaskan kepada seluruh dunia pendirian negara mengutuk tindakan tidak berperikemanusiaan rejim Israel ke atas rakyat Palestin. Tan Sri Muhyiddin yakin rakyat Malaysia yang cintakan keamanan menolak sekeras-kerasnya tindakan keji rejim Israel ke atas rakyat Palestin. Saya percaya rakyat Malaysia yang cintakan keamanan berpegang teguh kepada pendirian bahawa tiada alasan kukuh bagi penggunaan kekerasan yang dilakukan secara tidak seimbang, sembarangan dan melampau ke atas Palestin dan menolak sekeras-kerasnya tindakan keji rejim Israel ke atas rakyat Palestin. Tambahnya, serangan Israel ke atas Palestin merupakan tindakan yang mencabuli undang-undang terbangsa, undang-undang hak asasi manusia dan Piagam Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Serangan itu juga merupakan jenayah perang yang menyalahi Konvensyen keempat Geneva 1949. Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata demikian dalam perutusan mengenai situasi di Palestin hari ini.